Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Tinkerman Joe. Kepada peminat-peminat Mazda 323F Lantis, dalam video ini saya akan membahaskan kelemahan-kelemahan kereta ini. Anda mungkin sedang mencari solusi untuk mengatasi kelemahan-kelemahan tersebut untuk dapat merasai kehebatan sebenar Mazda 323F Lantis. Inilah videonya khas untuk anda. Apa khabar korang semua? Harapkan semua berada dalam keadaan sehat, sentiasa steady lah. Teruskan menonton sampai penghujung video ni. Kalau yang belum subscribe lah. Ada banyak info-info yang menarik yang jarang-jarang sekali dibincangkan pasal kereta Mazda 323F Lantis ni. Kita teruskan kepada topik perbincangan kita. 5 kelemahan Mazda 323F Lantis. Kelemahan yang ketiga, airflow sensor atau mass airflow sensor. Mazda 323F Lantis ini menggunakan mass airflow sensor jenis hot wire. ECU itu menyalakan wire pada mass airflow sensor itu, dan apabila fresh air disedut daripada luar selepas melalui tapisan daripada penapis udara, ia akan memadamkan hot wire yang menyala itu. Dan apabila kita menekan lagi pedal minyak, dia akan supply lagi lebih tenaga elektrik kepada hot wire tu supaya lebih menyala, dan udara yang disedut lebih banyak akan memadamkan hot wire yang menyala itu. Dan itulah prosesnya seterusnya sehingga ke RPM yang paling tinggi. Dia menyala, udara padamkan. Okey. Hot wire mass airflow sensor Mazda 323F Lantis ini selalu mengalami gangguan seperti ada bunyi meletup-letup, dan juga ia tidak memberikan bacaan ECU yang betul. Kenapa benda ni berlaku? Kereta Mazda 323F Lantis ini dah berumur. Seperti mana airflow sensor yang ada pada kereta tu juga yang dah berumur lebih 20 tahun. Mass airflow sensor yang digunakan pada Mazda 323F Lantis bernombor kod B6BF. Jika kita lihat daripada struktur binaannya, ruangan angin yang masuk itu adalah agak sempit. Segala debu memasukinya akan terperangkap dan meninggalkan sedimen yang mengganggu hot wire itu. Mass airflow sensor yang malfunction disebabkan oleh hot wire tersebut sudah berkarat. Bila dia berkarat, wire itu dipanaskan atau glowing, dia akan cepat putus. Apabila mengalami kerosakan, bacaan ECU untuk menstabilkan akan jadi bercelaru lah. Ini juga menyebabkan penggunaan bahan api menjadi lebih tinggi, tapi tak power pun. Mass airflow sensor yang digunakan pada Mazda 323F Lantis sama jenisnya dengan yang digunakan pada Ford Link. Jikalau ada yang susah nak dapat daripada model Mazda, boleh gunakan Ford Link, dan juga daripada Kia. Kan saya cakap semua sharing. Macam saya buat alternatif, pelik sikit lah. Mass airflow sensor hot wire B6BF pada Lantis ni menggunakan jenama daripada Denso. Ada beberapa kereta selain daripada Mazda yang menggunakan mass airflow sensor hot wire Denso. Contohnya Toyota dan juga Volvo. Toyota mass airflow sensornya lebih kurang Mazda. Airflow sensor yang digunakan pada Volvo pula ada dua jenis. Satu yang seperti digunakan oleh Mazda, iaitu yang ada macam rocket blade tu. Dan lagi satu yang jenis open. Yang mana yang open tu buka dari atas dan keluarkan. Mass airflow sensor jenis ini kalau rosak, just tukar itu je, kemudian gantikan. Ada beberapa kereta yang saya buat dengan menggunakan yang Volvo punya ni, ia successful kerana ia telah mengurangkan rintangan atau restriction yang ada pada mass airflow sensor B6BF yang original. Kadar kemasukan udara lebih banyak dan lebih tinggi. Udara dapat memadamkan hot wire yang menyala itu dengan lebih cepat supaya enjin tidak terlalu rich. Dari segi prestasi menggunakan mass airflow sensor Volvo yang jenis open ataupun interchangeable dengan mass airflow sensor B6BF Mazda 323F Lantis, pecutan lebih responsif, lebih cepat daripada kebiasaan. Video ni Mazda 323F Lantis 1.6 Auto. Saya gunakannya menggantikan mass airflow sensor B6BF original Mazda yang susah nak dapat, payah nak dapat, kat pun payah nak dapat.
Dia ganti dengan Volvo dan responnya sungguh ringan, pick up kuat walaupun dia auto. Jadi itulah penyelesaian untuk mass airflow sensor hot wire pada Mazda 323F Lantis. Okey, so kita pergi next kelemahan. Kelemahan yang keempat, Electronic Engine Control Unit. Mazda 323F Lantis menggunakan ECU dari jenis OBD1 satu saja trigger signal. Ianya memberi signal kepada satu saja ignition coil di dalam distributor. Distributor itu menggunakan signal yang satu itu pada ignition coil dan mengagihkannya kepada keempat-empat silinder atau keenam-enam silinder dan mengeluarkan api spark plug pada enjin Mazda 323F Lantis. Cara ini adalah cara yang lama, ECU generasi pertama, the first model. Apabila dia sampai tempohnya dalam lebih kurang 10 tahun, bahagian yang selalu mengalami kerosakan adalah kapasitor. Jika dilihat, kapasitor ini adalah punca masalah pada ECU OBD1 pada Mazda 323F Lantis. Bagaimanakah cara nak menyelesaikan masalah ni? Okey, ada ECU generasi seterusnya yang lebih bagus menggunakan dua trigger signal dan menghasilkan dua spark signal, dua waste spark. Cara ini tidak menggunakan distributor yang selalu mengalami masalah kerosakan. Jadi untuk menyelesaikan masalah ini, kebanyakan mekanik yang faham mengenai penjagaan jangka panjang mendapati kaedah terbaik adalah menggunakan ECU yang ada double signal untuk 4 silinder. Mazda mengeluarkan MX-5 Miata 1.6 dan 1.8 yang menggunakan ECU 2 trigger signal untuk 4 spark plug. 2 menjadi main dan 2 lagi sebagai wasted spark. Ini memastikan ECU bertahan lebih lama. Mazda MX-5 Miata tidak menggunakan distributor tetapi menggunakan cam angle sensor dan satu lagi ia menggunakan crank sensor. Jadi kedua-dua ni bekerjasama dengan menggunakan aturan sistem ECU untuk menentukan top dead center, bottom dead center dan juga pembekalan bahan api melalui fuel injection dan api spark ignition coil yang terbaik. Jarang rosak. Tak macam yang pakai distributor pada Mazda 323F Lantis, Mazda 323BH dan sebagainya. Jika anda tahu menyesuaikan, penggunaan ECU Mazda MX-5 Miata adalah digalakkan menggunakannya berbanding mencari ECU daripada model Mazda 323F atau Mazda 323 Familia BH atau Fortlink. Bagi Mazda 323F Lantis V6, ada ECU generasi yang kedua, ketiga dan keempat dan seterusnya menggunakan sistem OBD2, OBD3 yang tidak menggunakan distributor. Dia ada 3 trigger signal, spark dia ada 3 dan lagi 3 wasted spark. 1 spark untuk 2 piston, 3 spark untuk 6 piston. Bagi mereka yang lebih advance lagi, akan menggunakan ECU standalone ataupun ECU yang boleh diprogramkan. Ada banyak di pasaran yang mahal, yang murah. Bagi saya, semua pun boleh ditune atau ditala atau diprogramkan. Yang popular di pasaran sekarang ni adalah ECU jenis Haltech, Microtech, Adaptronic, Link dan sebagainya. Secara peribadi, saya lebih suka ECU yang kita buat sendiri. Bagi mereka yang suka buat ECU sendiri, lihat kepada jenama seperti DIY EFI, DIY Autotune dan juga yang popular Speeduino. Asasnya semua menggunakan microcontroller lah. Daripada package yang basic atau base sehinggalah kepada komponen-komponen yang advance seperti diode dan juga kapasitor jenis SMD yang halus tu. Jika anda susah untuk mendapatkan gantian kepada ECU yang telah rosak, saya recommend ECU yang buat sendiri. Benda tu senang, boleh belajar. Anything is not impossible, betul? Okey, kita pergi ke topik seterusnya. Kelemahan yang terakhir iaitu kelemahan yang kelima, distributor. Seperti yang saya cakap pada topik yang keempat tadi, kelemahan yang keempat tadi, distributor Mazda Lantis ini apabila sampai tempohnya sentiasa nak kena tukar yang baru. Apa yang membuatkan dia problem adalah dia punya igniter. Igniter built-in pada distributor Mazda Lantis, tak kira lah 4 silinder V6. Built-in igniter ni masalah dia kepanasan lah.
Lama-kelamaan dia akan pecah. Bila pecah, dia malfunction. Bila dia malfunction, dia akan short terus kepada fuse box yang berlabel 40 ampere. Selalu macam tu. Jika kita meneruskan juga start kereta yang built-in igniter sudah terbakar, dia akan menyambar ECU dan juga pada sirkuit yang lain. Itu bahayanya. Distributor yang ada built-in ignition coil dan juga igniter. Macam saya buat separate igniter, separate external coil. Ada ramai mekanik di luar sana yang tahu macam mana nak buat benda ni, dan ada yang tahu juga membuat coil on plug. Itu lebih tahan lama kerana setiap coil hanya untuk satu piston, hanya untuk satu spark plug, berbanding distributor yang mana satu trigger signal, satu igniter, satu coil yang built-in dalam distributor digunakan berkali-kali dalam jangka masa yang sangat cepat untuk ke-4 piston atau ke-6 piston. Dwell time atau masa untuk dia sejuk atau panas terlalu cepat, dan ini mempercepatkan overheat berbanding dengan coil on plug. Jika anda nak mengatasi masalah distributor yang kadang-kadang 3 bulan sekali rosak, kadang-kadang yang jarang berjalan tu 3 tahun sekali, kadang-kadang tiap-tiap bulan pun ada, kan? Jadi tukarlah kepada sistem coil on plug atau external coil. Dulu kereta lentis saya ni memang tip-top lah. Dari segi enjin, performance, cornering, tingkap A lah dan sebagainya. Sebab saya yang repair mula-mula kan. Bukan macam sekarang. Sekarang pokok pun tumbuh tepi tu, nampak? Bukan pasal apa, udah banyak sangat tikus sekarang tu. Udah penuh dengan baja tikus. Buat kata orang parik, dah rupa bajan terempas, dah rupa hantu. Udah lama tak bergerak, tersadai, lebih 4 tahun. Mungkin jika saya dapat kembali semangat saya untuk berkereta, mungkinlah saya akan menghidupkan kembali dan buat sikitlah kereta tu bagi cantik, sedap guna, sedap memandu untuk jalan-jalan lah. Mungkin. See first lah. Okey, itu saja video mengenai 5 kelemahan Mazda 323F Lantis. Kelemahan yang paling ketara lah. Ada banyak lagi kelemahan seperti door lining, roof lining, third brake light cover yang belakang tu. Tapi benda tu minor lah. Yang saya cerita ni 5 kelemahan ni adalah major problem, major kelemahan. Jika Commerce semua dapat mengatasi semua masalah tu, saya jamin apabila anda dapat satu Mazda Lantis yang anda jaga sendiri, anda baiki sendiri dan anda ketahui segala kelebihan, segala kelemahannya, susah anda untuk beralih kepada kereta yang jenis lain. Terima kasih kerana menonton video ni sehingga ke penghujung. Mana yang belum subscribe itu, subscribe lah, free. Akhir kata dari saya, anything is not impossible. Semoga anda semua sihat-sihat belaka dan sentiasa mencapai kejayaan dalam apa jua yang anda lakukan. Sehingga kita berjumpa lagi ke video yang akan datang. Sama ada video kereta, video pasal motosikal, kita akan jumpa juga. InsyaAllah saya akan buat video sambungan pada Suzuki RG Series. Barang dah banyak sampai. Okey, kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.